Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahdihi Wa ahtada bihadihi Wa istanna bi sunnati ila yumiddin Amma ba'd Pelajaran kita dalam kitab Al-Kabair Kitab dosa-dosa besar Dosa besar yang ke-10 az-zina nas'alullah al-afiyah wassalamah kita minta selamatlah kita juga, juga, anak keluarga kita daripada terjebak kepada gejala yang dahsyat ini wa ba'dahu akbaru min sebahagian dosa ada yang lebih besar daripada yang lainnya jadi dosa ni besar dalam kitab kita ni ada 70 dalam kitab az-zawaji ada 300 lebih di antara dosa yang besar yang terbesar itu ialah zina dalam hal ini Allah subhanahu wa ta'ala berfirman wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasa'a sabila dan janganlah kamu mendekati perzinaan itu tengok ayat Quran ini dalam dia tak kata mu jangan buat zina lah. mu jangan dekat nak pergi dekat pun tak boleh dah apalagi nak buat mana kalau boleh buat tu dah dekat dah tu ni nak pergi dekat tak boleh innahu kana fahishatan wasa asabila sesungguhnya zina itu suatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang cukup buruk surah al isra ayat 32 dan permen Allah taala lagi والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويدخل فيه مهانا illa man Surah Al-Furqan ayat 68 hingga 70 Artinya dan mereka yang tidak menyembah Orang-orang yang baik itu mereka tidak menyembah Tuhan yang lain beserta Allah Tak tahu syirik Dan tidak membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah Kecuali dengan alasan yang benar Iaitulah berdasarkan hukum Allah Orang ini bunuh orang boleh kita pancung balik dia orang murtad dan tidak berzina. Enaknya dalam ayat ni ayat zina. Barang siapa yang melakukannya demikian itu nescaya dia akan mendapati balasan dosanya. Apa yang dia buat dia akan jumpa. Iaitu akan dilipat gandakan seksaan pada hari kiamat dan dia akan kekal dalam seksaan itu dalam keadaan terhina illa mentaba kecuali mereka yang bertaubat. Ayat yang ketiga الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين سورة النور ayat 2 artinya perempuan yang berzina dan laki-laki yang berzina tengok ayat ni dia mula dengan perempuan perempuan berzina laki-laki berzina dalam ayat mencuri dah as-sariqu was-sariqatu pencuri laki-laki pencuri perempuan kenapa sebab orang mencuri biasanya laki-laki yang curi perempuan ada juga tapi tidaklah sebab tu dalam berzina ni perempuan yang masalah kalau dia zina mana dia yang, yang kena berat mengandung lagi apa benda lagi keturunan hilang ah, jadi banyak, banyak masalah perempuan yang berzina dan lelaki yang berzina maka pukullah sebablah mereka tiap-tiap seorang dari keduanya seratus kali sebatan sekali pukulan ayat sebab ini qat'i dalam Quran sudah sebut mari orang hari ini main-main eh apa hukum hudud ni ini tidak tidak peri kemanusiaan dah pergi apa mu campur anak kata pindah tu peri kemanusiaan waktu nak larang daripada berzina ni tak peri kemanusiaan ini otak manusia namanya lawan hukum Tuhan ha. dan janganlah kamu merasa belas kasihan pada keduanya dalam menjalankan agama Allah jangan jangan doa Allah kesian dia kesian apa? dia orang buat, dia buat maksiat jika kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat dan hendaklah pelaksanaan hukuman mereka disaksikan oleh segolongan dari mereka yang beriman subhanallah ini dalam Islam mana-mana undang-undang Islam zina ke nak sebak ke nak nak gejam ke nak potong tangan ke nak potong kepala ke falyashhad naklah dibuat di khalayak ramai di Mekah ke di Madinah sampai hari ini bila ada undang-undang nak pancung kepala nak potong tangan nak apa nak sebak dia akan buat di tengah-tengah padang dekat masjid Nawawi tu di Mekah ada tengah padang kita akan pergi tengok tengok orang nak nak potong kepala tengok biar orang tengok barulah terasa Allah takut Syekh tempat kita potong banyak selalu je kena gantung tapi tak ada orang tengok menyebabkan orang tak terasa tak terasa hebat undang-undang itu -undang jadi bila orang tengok Allah eh berat ni barulah kesan tu mari dalam kepala dia kesan tu ada jadi kalau orang tak tengok orang tak tahu kata para ulama bahawa hukuman dera hukuman sebat dalam ayat tersebut adalah hukuman dunia untuk wanita yang berzina dan laki-laki yang berzina dalam keadaan mereka gadis dan jejaka maknanya orang yang belum berkahwin tetapi jika mereka berdua laki-laki dan perempuan itu termasuk sudah pernah berkahwin dia panggil muhsan orang sudah kahwin dia tak kira ada isteri tak ada isteri dia berkahwin walaupun hanya sekali seumur hidupnya maka mereka itu direjam dilontar dengan batu hingga meninggal dunia ha, jadi orang ini kena rejam tak boleh lagi kena sebab tak boleh lagi sebab hari ini tak ada apa sebab bercanggah dengan orang putih orang putih kata zina ni biasa bila orang putih nak marah pada zina memang kerja dia ha, Jadi kita ikut orang putih orang putih kerja dia berzina Abi bila bila dia nak nak setuju dengan undang-undang yang kita nak buat, duk tunggu orang putih setuju pula. Dalam hadis yang lain daripada Abi Bakrah. Daripada Abdullah sebut dalam hadis dia kata apa? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahillu dami muslimin ia syahadu an la ilaha wa anni rasulullah illa bi ihda Tidak boleh ditumpahkan darah seorang muslim, yakni dibunuh orang muslim. Kecuali tiga golongan, tiga kelompok manusia ni saja yang boleh kita buat. Yang pertama, as zani. Nah, dalam dalam hadis Bukhari ini, an-nafsu bin nafsi. Orang bunuh orang dengan sengaja maka boleh dibunuh balik wasayibu zani orang yang sudah berkahwin sayib berzina maka boleh direjam boleh tumpah ke darah sampai mati wal mariqu min din at-tariqul jamaah iaitu orang yang murtad keluar daripada Islam meninggalkan jamaah tiga kumpulan ini tulis kat situ hadis riwayat bukhari dalam kitab kita ni nasai dak hadis bukhari ni dalam bukhari kata orang yang boleh dijatuh hukuman bunuh ini Iaitulah tiga kelompok saja orang yang murtad orang yang bunuh orang orang muhsan yang sudah berkahwin berzina nasallallahu salamah maka dan jika hukum rejam tersebut tidak dilaksanakan ketika di dunia dan keduanya mati dalam keadaan tidak bertaubat maka laki-laki dan perempuan yang berzina itu akan diseksa dalam neraka dengan pukulan daripada api neraka jadi banyaklah hadis-hadis yang lain itu kita tengok nanti banyak lagi di bawah dan pernah disebut dalam kitab Az-Zabur kitab Zabur ni kitab Nabi Daud bukan kita kita belajar kan Taurat Nabi Musa Injil Nabi Isa Zabur Nabi Daud Quran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dia panggil cerita Israeliat. Cerita Israeliat ni nak percaya boleh, tak percaya boleh. Kita boleh dengar cerita je lah. Bahawa orang yang berzina ini nantinya akan digantung kemaluannya dalam neraka. Juga akan pukul dipukul dengan besi. Dan jika dia berteriak, bertempik kerana pukulan tersebut, maka malaikat Zabaniyah akan manggil, manakah suara itu masa di dunia? Waktu dunia, waktu mem dulu tak bunyi apa-apa pun ketika engkau tertawa engkau merasa senang dan kamu tidak melihat akan Allah tidak merasa malu padanya jadi malaikat perli balik eh sakit ya waktu memzina dulu hawilah ketawa mu dengan perempuan tu oh ini dia terberat ha, jadi dalam hadis lain hadis yang sahih kita tengok di sini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis dia kata apa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yashrabul hina yashrabu wa huwa mu'min terjemahannya tidak akan berzina orang yang berzina itu ketika hendak berzina ketika dia merasa merasa seorang mukmin orang yang ada iman dalam diri dia dia tak akan zina dan tidak akan mencuri si pencuri ketika hendak mencuri selagi dia merasa masih merasa sebagai seorang mukmin dan tidak akan minum arak si peminum ketika hendak minumnya selagi dia masih merasa sebagai seorang mukmin. Kalau orang ini rasa dia orang mukmin, dia tak akan minum. Dia tak akan mencuri, dia tidak akan berzina. Bermakna orang yang berzina ini orang yang tidak ada iman ketika itu. Wal iazubillah. Ah ini kita bimbang. Dan tidak akan merampas suatu kehormatan orang lain yang dilihat orang banyak yang lakukannya selagi dia masih merasa sebagai seorang mukmin dia tidak akan buat benda itu Allahu Akbar hadis ini riwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam hadis lain Nabi SAW bersabda Iza zanal abdu kharaja minhul iman fakana kazzullati ala rasihi, summa iza aqla'a raja'a ilaihi iman rawahu Abu Dawud wa tirmizih dengan sanad yang sahih artinya jika seorang berzina maka keluarlah iman itu daripadanya laksana asap seperti awan di atas kepala Allah Akbar kamu ni jika telah selesai berzina dan dia kembali bertaubat maka kembalilah iman itu kepadanya jadi kalau dia mati ketika itu tak ada iman ini cukup bahaya cukup bahaya karena itulah orang beriman apabila nak buat maksiat kita ingat aku nak berzina tengah-tengah berzina mati nak buat apa aku nak mencuri tengah-tengah mencuri mati macam mana nak nak pergi ambil riba tengah-tengah buat riba mati ha. semua benda depan mata kita mati mati jangan duduk mikir ya. lambat lagi lambat lagi dia lagi tobat ya. ini dan riwayatkan dalam hadis man zana aw syaribal khamra naz'a Allah minul iman kama insanul qamis min ra'sihi Siapa yang berzina atau minum khamar minum arak maka Allah mengeluarkan iman daripadanya laksana seorang yang melepaskan pakaian tutup kepala dari kepalanya orang yang pecah kepiah dalam kepala macam gitulah Hadis ini diriwayat oleh Al Hakim Al Baihaqi dalam Syu'abul Iman hmm sanaknya dhaif sanak dia Daif Lemah Tapi hadis yang awal tadi Sahih Memadailah dengan yang itu Dalam hadis lain pula hadis yang sahih Nabi kita SAW bersabda Salasatun Salasatun La yukallimuhum Allah Yaumal qiyamati wa la yuzakihim. Wala yuzakkihim Wala yang zuru ilaihim Walahum azabun alim Nabi kata Tiga gulungan Allah tidak akan berbicara dengan mereka pada hari kiamat Tuhan tak cakap dengan orang ini dan tidak akan melihat mereka Tuhan tak nak tengok muka orang ini subhanallah serta tidak akan dinyatakan sebagai seorang suci dan baginya akan mendapat kesiasaan yang pedih siapa dia? tiga golongan makhluk ini yang pertama syaykhun zanin Allah tuan-tuan ingat malam orang tua yang berzina na'uzubillah doa lah banyak-banyak pada Allah janganlah kita terjebak pada gejala yang cukup dahsyat hari ni ada tak ada orang tua berzina? ada orang tua gak rogo budak subhanallah orang ni Tuhan tak tengok dia pada hari kiamat orang tua yang berzina wa malikun kazab raja pemimpin yang berdusta pergi masuk kampung tabur projek juta, juta sana juta, juta sini buat tak ni penipu orang ni Tuhan tak tengok pada akhir kiamat kalau dia tak bertobat hati-hatilah hmm. siapa yang jadi pemimpin jadi raja jadi perdana menteri jadi apa tak payahlah kerana undi masuk kampung menipu rakyat tak perlu berat dosa berat tak berat berat cakap je aku nak buat projek tak salah tipu kita nak tunjuk je apa yang kita nak buat menipu tak payah mari duk tipu tipu orang kampung tak payah wa ailun mustakbirun yang ketiga orang miskin yang melarat sombong subhanallah dah lah miskin sombong pula orang ni Tuhan tak tengok dalam muka kalau orang miskin tak wadah orang akan bantu dia bantu tak bantu bantu Allah pak cik ni miskin mari kita pakat tolong tapi kalau miskin agah eh sombong siapa nak tolong Tuhan pun benci manusia pun benci hadis ni riwayat Imam Muslim dari Ibnu Mas'ud um lagi radhiyallahu anhu Ibnu Mas'ud um kata apa Dia pergi tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ayu zambin a'zamu indallah Allah Ibnu Mas'ud um mari tanya Nabi ayu zambin a'zamu indallah mana ke dosa yang sangat besar di sisi Allah Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka faqultu inna dhalika al'azim thumma ayyu qala an taqtula waladaka khasyatan an yat'ama ma'aka qultu thumma ayyu qala an taznia bihalilati jarika subhanallah tengok terjemahan dulu kata nabi tanda yang pertama dosa yang paling besar engkau menjadikan sesuatu yang menyamai Allah padahal dialah yang menciptakan kamu Tuhan buat kamu muskutukan Allah dengan makhluk lain maka Ibnu Mas'ud kata lagi inna zalikal azim perbuatan ini cukup besar ya Rasulullah lalu dosa apakah lagi apa lagi dosa yang besar yang besar Nabi SAW menjawab engkau membunuh anakmu kerana khawatir dia akan makan bersamamu bunuh anak takut tak cukup makan ha, berat ni kita hari ni hari ni orang tak nak beranak ramai kerana apa? takut tak cukup makan hmm, sama ni kan? lalu aku bertanya lagi kemudian dosa apa lagi? Nabi SAW menjawab kamu berzina dengan isteri tetangga kamu la hawla wa la quwata illa billah isteri jiran kita sepatut kitalah yang menjadi pelindung suami dia pergi musafir kita jaga dia, tak dia pula tulis jadi pengganti pergi selesai dengan isteri jiran ini dosa yang cukup besar berzina dengan siapa-siapa pun besar dosa tapi berzina dengan isteri jiran kita lagi dahsyat kerana amanah sepatut kita yang melindungi mereka orang ini menjadi penjahat la hawla wa quwata illa billah nah, ya, berat ni fa'anzalallahu azza wa jalla tasdiqa zalika maka ketika itu Allah Ta'ala turunkan ayat Quran yang membenarkan apa yang Nabi kata والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويرخلد فيه مهانا إلا من تاب. Ayat yang kita Ayat Furqan 68 hingga 70. Tanda di situ hadis ini riwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Ah tengok di bawah tu ada. Maka perhatikanlah bagaimana dipersamakan berzina dengan isteri tetangga dengan syirik kepada Allah. Karena terlalu jahatnya orang ini. Apalagi orang berzina dengan anak sendiri dengan keluarga Allah. Akbar, Nenek, atuk, rogo, cucu. Subhanallah dahsyat orang dahsyat tak patut tak layak hidup atas dunia tapi kerajaan yang tak lana ikut Islam seperti kerajaan kita yang ada hari ni duk pelihara orang dalam penjara bagi makan kerana itulah bila manusia tak ikut hukum Allah dia tak cerdik jangan kata bodoh tak boleh kita kata tak cerdik ikut orang putih sebab apa sebab kerajaan terpaksa berfikir mengeluarkan bajet untuk membina penjara sebagaimana kerajaan berfikir mengeluarkan bajet untuk membina kolej dengan universiti tengok penjara yang ada di negara kita huduh kau comel comel nak bandingkan pondok kita ni jauh lah pagar dia pun kalah dah kita untuk siapa duduk situ untuk penjahat-penjahat ni nenek rogo cucu 20 tahun makan free dalam tu subhanallah orang lagi ni undang-undang islam tak layak hidup atas dunia di, di, di apa ni direjam kita duduk pera 20 tahun lagi sebab buat apa ini manusia kalau dah lawan hukum Tuhan tak ikut hukum Allah tak cerdiklah jawab dia hmm. jadi bagaimana zina kecuali dengan cara yang benar hadis ini disebut oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam hadis yang lain pula dalam hadis sahih Bukhari tentang mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah Nabi kita bermimpi tengok ni. Nabi kita mimpi apa? Sebagaimana diriwayatkan oleh Samurah bin Jundub. Nabi kita ketika datang Jibril dan Mikail. Dua malaikat Jibril Mikail datang. Dibawa Nabi, kita baca terjemahanlah cepat sikit Dibawanya Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu kami berangkat. Kami sampai pada dapur, dapur api. Yang sebelah atas sempit sedang bawahnya luas. Allah macam tempat bakar roti tu. Sempit atas, loh, mana lah. Mana kuatlah dia punya wak dia tu. Dalamnya juga terdapat suara yang hirup pikuk, suara hingga banga. Kami kata Nabi Jadi dia tengok melihat orang laki-laki, Nabi melihat orang laki-laki dan perempuan yang bertelanjang dalam api itu, subhanallah. Sedangkan dari bawah mereka terdapat nyala api, Maka tiba-tiba dari nyala api yang luas biasa panahnya itu terdengar teriakan-teriakan. Lalu aku bertanya, "Siapakah itu, Jibril? duduk dalam, -dalam ni, dalam tempat api ni." Jibril menjawab, "Ha ulai wazawani." Nabi kata apa? "Mereka itu lelaki laki dan perempuan yang berzina." Nasallullah salaam wal Allah. Hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari. Iaitulah laki-laki dan perempuan yang berzina itu mereka diseksa dalam barzah hingga ke hari kiamat. Nabi tengok. Kita berdoa kepada Allah semoga Allah Taala akan melimpahkan keampunan dan kesejahteraannya kepada kita. Dari Atak Atta bin Abi Rabah seorang ulama tentang tafsir permata Allah Taala ini apa ayatnya laha sabatu abwab laha sabatu abwab yakni neraka jahanam yang memiliki tujuh pintu neraka jahanam ni ada tujuh pintu sebut dalam al-quran al hijri ayat 44 bagi kita salah ayat 44 ia mengatakan bahawa pintu-pintu yang tujuh itu sangat mengerikan menakutkan sangat panas menyedihkan dan baunya yang sangat busuk itu adalah pintu bagi mereka yang berzina wal iazubillah padahal mereka telah mengetahui sudah akibatnya dia tahu dah akibat zinanya, tapi buat juga nasallallahu alaihi wasallam menurut makhul ad-dimashqi seorang ulama syam penghuni neraka itu merasakan bau yang sangat busuk lalu mereka mengatakan hodoh neraka ni berat ada tapi dia bau busuk dia kata apa benda ni kami tak pernah bau, bau sebusuk ini lalu dikatakan kepada mereka inilah bau kelamin orang-orang yang berzina Allahu Akbar dan kata Ibnu Zaid seorang ulama tafsir mengatakan sungguh akan mengganggu penghuni neraka ini dari bau busuk kelamin orang-orang yang berzina Allah ini berat cerita-cerita yang disebut ada lagi wa fil asl ayat allati katabah Allah li Musa jadi cerita dia panggil cerita Bani Israel Sepuluh ayat di Nabi Musa antaranya menyebutkan janganlah kamu mencuri dan jangan kamu menzina maka aku yakni Allah tidak akan menampakkan wajahku jadi kata di kata di muhakkik kita yang terakhir ini tidak benar wasiat kepada Nabi Musa ini subhanallah jadi banyak dalam kitab kita ni cita-cita yang yang tidak yang tidak sabit. Hmm. Dan menurut hadis ni. Menurut hadis bahawa iblis telah mengajak tenteranya. Tanda kat situ. Cerita ini pun tengok dalam dalam nota kaki di bawah tu dia kata cerita ni sangat sangat lemah, daif. Cerita iblis ni. Ha jadi kita tak kita tak baca ni. Ada lagi hadis hadis Anas ni kata. Anas mengatakan Sungguhnya keimanan itu laksana pakaian yang dipakaikan oleh Allah kepada siapa saja yang dikendakinya. Dan jika orang itu berzina, maka Allah mencabut keimanan itu daripadanya. Dan jika dia bertaubat, maka baju keimanan itu kembali kepadanya. Jadi hak ni pun Da'if juga Ada setengah ulama mengatakan Da'ifun jiddan Memadailah dengan hadis yang sahih Yang telah kita baca di awal tadi Hadis yang berikutnya ni Sebenarnya Nabi Hei kaum muslimin Ini letak tanda situ Hei kaum muslimin tu Sampai kepada nombor tiga di bawah Yang ada titik bintang tu Tanda kat situ Dia tulis tengok nota kaki Rawahul khatib setengah ulama mengatakan ini mauduk bukan hadis jadi terpangkah di situ tanda ini mauduk ini cerita palsu bukan mari pada Nabi SAW jadi masalah lah kalau kita ini tidak ditahkid secara teliti kita akan terasa bermasalah cukup dah hadis-hadis yang saya depan tadi sudah banyak menceritakan kepada kita tentang bahaya zina dalam hadis lain pula man mata musirran alal khamri ala shurbil khamri saqahullahu ta'ala min nahril gautah wa huwa nahrun yajri bin nar min furujil mumisat siapa yang mati dalam keadaan tetap minum arak maka Allah akan memberikan minuman padanya dari sungai Ghutah yakni sungai yang kotor iaitu sungai yang mengalir di neraka yang berasal daripada kelamin para pelacur air yang keluar daripada pelacur itu jadi minuman pada orang zina orang minum hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad Ibn Hibban sanaknya daif lemah dan lagi diriwayat lagi ma min zambin ba'da syirki billah a'zamu inda Allah min <teremondan> nutfatin <teremondan> wada'aha rajulun fi farjin la yahillulahu tidak ada dosa yang sesudah syirik yang lebih besar di sisi Allah kecuali air mani yang ditumpahkan oleh laki-laki ke dalam kelamin wanita yang tidak halal baginya hadis ini riwayat Ibn Jauzi dalam kitabnya Zammul Hawa dan Ibn Abid Dunia dengan sanak yang daif kemudian hadis yang lain itu dalam hadis yang lain disebut menurut riwayat yang lain itu hadis-hadis itu tanda kat situ para muhakik mengatakan lam a'sur alaihim aku tak jumpa riwayat seperti ini dalam kitab hadis jadi kita tak payah baca tanda kat situ hadis-hadis ini tak jumpa para muhakik kata aku tak jumpa cari dalam kitab hadis jadi yang kita tak jumpa tak payahlah kita baca kemudian kita pergi pada muka surat 93 dia kata apa ni dosa zina yang paling besar iaitu terhadap ibunya orang berzina dengan mak dia dengan saudara perempuan isteri ayahnya mak mertu apa ni mak diri dia dan mahramnya yang keluarga terdekat seperti yang diriwayat dalam hadis yang diriwayat oleh hakim man waqa'a ala zati mahramin faqtuluh siapa dia bunuh siapa dia berzina dengan mahramnya maka bunuhlah dia jadi orang ini tak perlu hidup lagi lah hidup buat apa lagi orang yang yang tak erti macam ni hmm. ada juga riwayat lain lagi daripada Al-Bara bahawa bapak saudaranya cerita di, telah diutuskan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi Wasallam mendatangi seorang perempuan seorang yang berzina dengan istrinya agar dia dibunuh dan harta-hartanya dirampas hadis ini riwayat oleh Imam Ahmad Abu Daud Nasai dengan sanak yang dalam kitab ni kata sanat yang lemah tapi ada juga muhakkik kata uh, dalam sahih Ibn Majah mengatakan sanaknya kuat itu di antara dalam kitab kita ni jadi hadis-hadis yang kita tak jumpa cari tadi tanda lah kat situ ada lagi hadis yang sahih yang sepatutnya kita belajar yang ada kaitannya dengan tajuk yang kita baca hari, pada kali ini ia itulah dalam yang kita baca dalam siri yang lepas Nabi kata apa dalam hadis yang diriwayat oleh daripada Abi Bakrah sabda Nabi SAW ma min zambin ajdaru an yu'ajjal Allah ta'ala li sahibihil uqubah fi dunia ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirati mislul baghi wa qati'atir rahim dia kata apa ni tidak ada dosa yang lebih berhak disegerakan balasannya dalam dunia ini berserta dengan apa yang Allah Ta'ala simpankan balasan di akhirat seperti al-baghi perbuatan yang jahat ini zina wa atir rahim dan orang yang memutuskan silatul rahim ini, ini di antara perkara-perkara yang bahaya yang perlu kita kena ingat kemudian ada lagi dalam hadis lain lagi nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda Salasatun la yang zurullahu ilaihim yaumul qiyamah tiga golongan ni Allah Taala tak tengok pada hari kiamat al aqu li yang pertama orang derhaka kepada ibu bapa kita baca dah dalam dosa besar yang lepas wal mar'atul mutarajjilatu al mutasabbihatu birrijal orang laki-laki orang perempuan yang jadi laki-laki pakaian macam orang laki-laki pegaya macam laki-laki ha, sama juga dengan orang laki-laki yang menyerupai perempuan orang laki-laki jadi pak pandai nak jadi perempuan ini orang yang kena laknat yang ketiga waddayus ha, tengok ni yang ketiga ni yang orang yang kena laknat Tuhan tak tengok daripada yang khemat iaitulah orang dayus apa dia orang dayus ni alladhi yaral aib fi ahlihi la yugharu alaihim Oranglah suami yang tengok isteri dia duduk bebas bercaur dengan laki-laki dengan perempuan. Ada setengah suami ni dia tahu isterinya ada hubungan dengan orang lain tapi dia diam. Orang ni dia panggil dayus. Hari ni saya bimbang tuan-tuan muslimin dan muslimat. Bimbang kepada suami-suami yang ada hari ni. Tengok isteri malam-malam buta tak balik lagi. Sibuk duduk jual sana sini, duduk apa ni buat perhimpunan parti sana sini, pesta sana sini, dia tak apa dia ada jaga anak kat rumah. Ini berat Tahu isteri hidup main dengan orang lain. Tak apa. Jangan-jangan isteri marah dia main dengan orang lain juga. Pun ada. Ini cukup dahsyat tuan-tuan. Orang dayus hari ini berat. Mana-mana suami yang tahu isterinya buat benda-benda yang tak baik. Dia diam. Dia tak bantah. Dia tak larang. Maka orang ini termasuk di kalangan orang-orang dayus. Orang dayus ni orang dosa besar. Yang kita akan sebut dalam babnya nanti. InsyaAllah muslimin dan muslimat kita tengok sikit lah cerita zina ni hasil daripada apa yang berlaku dalam dalam satu kajian menurut fakta pada tahun tahun 2008 tahun 2008 dilaporkan terdapat 250 ribu sijil kelahiran tanpa nama bapa 250 ribu sijil kelahiran anak didaftarkan tak ada nama ayah lepas tu mari mana anak pula betul eh? anak pok tak tahu mari mana Ni, anak, anak zina jawab dia hmm. Allahu Akbar ini banyak sekali kira-kira kalau mengikut perata yang berlaku ni kira-kira 28 ribu kes berlaku dalam setahun 28 ribu anak tak ada ayah 2,500 kes dalam sebulan 78 kes satu hari satu kes pendaftaran bermana setiap 17 minit 17 saat akan ada seorang bayi anak yang dilahirkan tanpa bapa 17 minit 17 saat sekitar duk ceramah ni pun tiga orang dah cucu dapat tak rasa takut kita dahsyat tuan-tuan zina di tempat kita ni cukup dahsyat Nah, ini dipanggil cukup besar. Jadi cukuplah fakta yang ada itu dalam khabar khasiat. Jadi banyaklah kita berdoa kepada Allah agar di antara lagi Nabi kita sebut di antara tanda-tanda kiamat. Tanda kiamat ni dalam hadis Bukhari Nabi mengatakan apabila ilmu diangkat diangkat ilmu maka ramai orang duk tanya orang jahil tanya orang tu tanya orang ni orang berilmu betul-betul beramal ilmu tak ada lagi sekali halal sekali haram sekali harus sekali makruh tak ada tak konsisten dalam fatwa yang ada sekali tak boleh esok dapat pula jadi macam mana orang nak ikut hilang habis ilmu ramai orang minum arak dan berlaku zina secara terang-terangan ya harus zina terang tak terang hari ni terang tiada pagi zakabah tulis jumpa anak sana jumpa anak sini subhanallah Allahu Akbar ini masuk baru ni bulan baru ni bulan orang putih dia panggil hari valentine ke apa, apa benda ni hari budak-budak berzina cara bebas subhanallah dalam hadis lain Nabi kata bayna yada isya'ah yazharu zina war riba wal khamru di ambang kiamat akan zahir zina hari ni zina zahir akan zahir riba bang-bang riba terang-terangan cerah siang dan malam dan arak berlaku secara luas Allahu Akbar dalam hadis lain Nabi kata la tazal ummati bi khairin ma lam yafshu fihim waladu zina. Fa idza fasha fihim waladu zina, au syakain yaum mahumullahu bi iqab Nabi kata umatku akan terus berada dalam keadaan kebaikan selama tidak tersebar anak zina di kalangan mereka Apabila anak berzina tersebar luas di kalangan mereka maka hampirlah Allah Ta'ala akan turun azab pada waktu itu subhanallah nas'alullah assalamah di antara lagi alamat kiamat lagi tidak akan berlaku kiamat sehingga orang berzina di jalanan sebagaimana keldai donki duk berzina tepi jalan donki tu tak berzina dia kahwin orang tu berzina hmm. sahabat tanya eh akan berlaku zina terang-terang Nabi kata na'am layakunanna akan berlaku hari ni kalau kita pergi duduk stesen sembah kau duduk mana-mana tempat boleh tengok lah orang anak orang Melayu duduk berkepit duduk berciung tak malu kau orang dah tak ada apa-apa dah jadi kalau kita tengok apa sebab gejala-gejala zina ni apa di antara punca hidupnya yang pertama sekali gaya hidup meniru orang kafir inilah orang kafir bebas kita nak bebas juga yang kedua, punca berzaku zina ni institusi keluarga yang tak stabil. Mak ayah duk kelai, mak sibuk, ayah lorak. Anak entah ke mana. Ini punca. Ataupun masing-masing bawa diri, ayah kata ikutlah, mu nak gimana mana gi. Monggo dia apa serupa juga. Ha, ini. Gaya hidup beratnya. Yang ketiga, masyarakat yang tak peduli hari ni kalau tengok budak-budak laki-laki bergendong dengan orang perempuan masuk dalam kampung kita tak kenal kita peduli tak? pergi tanya khabar tak? membawa siapa tadi? tak ada siapa bicara buatkan anak dia sendiri pun biar begitu sajalah Allahu di antara penyakit yang tersebar mudah berlaku zina hari ni gejala Facebook gejala Facebook dan juga ni internet saya baca dalam ni ada laporan dalam sahabat seorang budak perempuan berkenalan dengan orang putih dalam internet jadi orang putih tu mari ke Malaysia ni, nak mari cari dia, nak jumpa pada hari valentine kononnya mari-mari, dua hari lagi nak, nak sampai majlis ni, eh dapat telefon daripada custom, kononnya dia punya kawan dia tu friend dia tadi, kena tangkap sebab tak, tak declare barang minta supaya budak ni masukkan duit 70 ribu untuk tebus kawan dia si perempuan ni Allah kita nak kata apa budak nak, saya nak kata apa gatal lah kita kata senang nak sangat kau orang putih pergi bayar 70 ribu masuk duit tunggu-tunggu 2 -tunggu hari tak mari pergi pejabat kastam tanya khabar kastam kata mana ada nama sekian-sekian ni mau kena tipu dah apa sampai peringkat type andainya orang tu keluar sungguh sampai sungguh Malaysia dia nak buat apa dengan budak ni di Belentai nak buat apa kalau tidak nak buat benda-benda yang tak baik sahabat so, apa? tulis 70 ribu habis Abis, saya bagi saya kecil lah kalau dia jangan dapat jumpa dua tu bukan 70 ribu habis sekali dia serah dengan dia dia sekali subhanallah subhanallah beratnya kita berat tak berat sangat berat pada kita karena itulah Allah Ta'ala sebut dalam Quran dosa-dosa zina ni berat wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasa asabila janganlah kamu hampiri di zina kerana sungguhnya zina itu adalah fahishah perbuatan yang keji dan seburuk-buruk jalan yang ditempuh oleh seorang tadi dalam hadis kita baca tadi hadis uh, akan tercabut iman orang ini tengok lagi beberapa hadis lain apa yang disebut oleh Nabi SAW dalam ini kata Nabi SAW iza zahara zina wal riba fi qaryatin faqad ahallu bi anfusihim azab Allah apabila zahir ziba, riba zina dan riba dalam sebuah kampung sebuah negeri maka penduduk tempat itu telah menghalalkan untuk Allah Taala turun bala tuan-tuan nak suruh turun bala dalam kampung kita abia orang zina kat situ wal iaz hmm hadis ini riwayat oleh tabaran ni hakim dengan sanadnya sahih kata nabi sallallahu alaihi wasallam Lam tazhar al fi qaumin qad tu hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-taun wal-auja. Tidak zahir perbuatan zina yang keji ini dalam mana-mana kaum satu kaum kecuali akan turun ke atas mereka apa dia? penyakit-penyakit yang tidak pernah ada belum pada ini. Hadis ini riwayat Ibn Majah dengan sanad yang sahih. Di antara implikasi zina yang beratnya ialah kesan kepada keturunan. Dalam sebuah hadis yang diriwayat oleh Abu Daud sanaknya daif. Tanda hadis ini daif tapi bahaya dia punya kedudukannya. Dia kata apa? Ayyumama'ratin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah fi Mana-mana orang perempuan yang masukkan anak-anak yang zina dia masuk dalam keturunan. Jadi pergi bubuh bin suami dia maka orang ini telah berlepas daripada Allah Ta'ala Allah tidak akan masuknya ke dalam syurga wal'iyazubillah hmm. Uh, satu cerita satu cerita seorang seorang, seorang bernama Amr bin Maimun Amr bin Maimun dia kata apa aku tengok di zaman jahiliah dulu kiradah seekor kera betina ni monyet betina ni telah melakukan zina dengan kera lain rupanya monyet ni kahwin juga jadi dia kata aku duduk di negeri Yaman tiba-tiba dia tengok seorang seko kera betina ni zina dengan seko kera lain tak lama apa pada tu mari segala kera monyet mari mari ambil batu lontar kera betina saat ni farajam uh, farajamuha bila kera lontar kata di amru mai maimun farajam tuha ma'ahu aku pun ambil batu pergi lontar juga monyet itu subhanallah tengok hadis ini dalam Bukhari cerita ini nas'alullah as-salamah kera pun basa yang tak reti basa manusia hari ni duduk zina tak ada siapa cara Allahu Akbar satu qasidah yang telah dinisbah kepada Imam As-Syafi'i rahimahullah dia kata apa? Ifu ta'ifu nisa'ukum fil mahrami wa tajannabu ma la yaliqu bi muslimi inna zina dainun fa in aqrattahu kana al wafa min ahli baitika Allahu akbar tengok ni ifu ta'awu ta'ifu ta nisa'ukum fil mahrami buat baiklah jiwa kamu kita sebagai suami sebagai bapa jangan duk mengorak ngorak orang kalau tidak ni isteri kita anak-anak akan mengorak ngorak orang wa taljannabu ma la bi muslimin jauhkanlah perbuatan yang tidak layak dengan seorang muslim inna zina dainun fa in aqrad tahu zina ini hutang kamu beri kepada orang kana wafa min ahli baitika fa'lami bayarannya akan terkena kepada keluarga kamu sendiri wal billah siapa dia pernah buat benda tak baik ini bertaubatlah kepada Allah kita minta ya Allah aku bertaubat sungguh-sungguh janganlah kau jadikan perbuatan jahat aku dulu terkena pada keluarga aku taubat ni zina dainun hutang Nas'alullah alaihi Allahu akbar daripada ibnu umar katanya baru abaakum tabur tabarrukum abnaukum waifu taifu nisaukum baru buat baiklah nasaya anak-anak kamu akan buat baik kepada kamu subhanallah kalau nak suruh anak baik pok kena baik dulu ni tak tahannya kita suruh anak yang baik pok sendiri semaya pun tak ini macam mana nak buat kita marah anak kita isap okok pok isap anak kata ayah tu isap boleh takkan saya tak boleh nak kata apa ha, ini masalah wa'ifu ta'ifu nisa'ukum buat baik orang isteri-isteri kamu akan jadi baik Allah hey, kata di, seorang ulama dengar cerita sikit malam ni kita ambil masa tak apa tapi kes ini terlalu berat, terlalu dahsyat Ibnu Jauzi kata apa dalam kitab dia Saidil Khatir dia kata tak ada lah terkena ke atas aku satu penyakit duka cita sempit dada kecuali ada satu benda yang tak kena yang aku tahu hatta yumkinani an aqul hadza bi syai'il sebab dia orang baik hati bersih bila dia buat tak kena sikit mari bala Allah dia kata ni aku silap baru ni jadi kita ni kalau kena bala apa-apa jangan mudah nak menyalahkan orang kita tengok apa benda yang aku buat subhanallah subhanallah banyaklah lagi ancaman-ancaman yang Allah Ta'ala sebut dalam ini yang disebut kepada kita jadi memadailah sekadar apa yang ada itu di antara cara nak mengatasi kita akhiri kita cara yang mengatasi Bagaimana nak mengatasi daripada terjebak pada perbuatan yang tak baik ini, yang negatif, yang jahat ini? Yang pertama sekali menundukkan pandangan. Jangan duk tengok orang perempuan lalu tengok. Ni tengok pula. Ha, jangok dia tu. Bini siapa? Ah ha, mulalah mula lagi. Mula nak cari nak cari siapa. Ha. Kalau hadis Nabi dalam hadis Ali la tatbi'in nazaran nazar. Jangan ikut pandangan. Kali yang kedua jangan. Tengok sekali lah itu cukup dah. Yang kedua, menjauhi pergaulan bebas antara laki-laki dengan perempuan. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yakhluwan narajulun bimra'atin illa kana salisahu Tidak berdua-duaan laki-laki dengan perempuan melainkan yang ketiganya syaitan. Habis syaitan masuk. Hari ini berapa ramai berlaku per perceraian? Berapa ramai berlaku? Kawan-kawan yang kita kenal dengar cerita orang itu bercerai. Sebab apa bercerai? sebab duk gila ke bini orang duk gila ke suami orang subhanallah tolonglah bertakwa kepada Allah kalau tengok orang perempuan jangan goda mereka jangan dia kata oh, awak ni ni ya berapa ramai cerita dalam dalam facebook dia jumpa kawan lama dia dia kata oh, Allah saya teringat waktu kita kata kawan kata kawan muda-muda dulu tapi nasib malangnya awak dah ada suami kalau tidak aku ambil buat bini kawan tu pergi fight mahkamah bercerai nak bercerai dengan suami sebab nak nak balik kepada suami dah sah ni ni syaitan orang-orang yang ketiga jangan buat yang ketiga menekankan tanggungjawab kaum lelaki-laki membimbing wanita nabi kata apa aku tak tinggal fitnah di tengah-tengah manusia lebih dahsyat daripada fitnah yang di yang dibuat oleh perempuan yang kelima banyakkan berdoa kepada Allah kita banyak berdoa kepada Allah taala minta selamat yang keenam berkahwin tengok anak-anak kita nampak nakal dah kahwinlah orang lelaki-laki pun kalau nampak tak cukup seorang ah, kahwin seorang lagi tak cukup dua tiga tak cukup tiga pak jangan duduk mengorak tu je syarat dia ha, mengorak tak mahu jadi banyaklah nasalullah assalamat wal afiyah kita minta selamatlah banyak-banyak berdoa pada Allah as'alullah al-azim rabbal arsi al-azim an yahfazana wa yahfaz ahlina ya Allah kita minta berlindung minta dengan engkau ya Allah dengan nama engkau yang mulia dengan sifat engkau yang maha tinggi supaya engkau peliharakan kami peliharakan keluarga kami daripada terjebak kepada gejala zina yang cukup dahsyat ini ya Allah ya Allah jangan engkau masukkan ke dalam keturunan kami ini anak-anak zina keluarga yang tidak halal ya Rabbal Alamin apa-apa yang kami lakukan kesalahan di zaman muda kami janganlah engkau jadikan dia sebagai hutang untuk anak-anak kami melakukannya berikanlah kepada kami taubat nasuha yang kami bertaubat pada hari ini dan dipeliharalah kami selepas daripada taubat ini dan keluarga kami daripada terjebak pada gejala yang tak baik ini ya arhamar rahimin wa sallallahu wa wa barak ala muhammad wa ala ali wa sabi ajma'in subhana rabbika rabbil azati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin insyaAllah kita akan masuk pula dalam dosa besar yang ke-11 al-liwat iaitulah permainan liwat Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alhamdulillah rabbil